Ruh perjuangan kita yang menetapkan jangan takut, lawan tetap lawan, bercakap benar, jangan bimbang tentang kedudukan. Kita selalu diulit kalau bimbang tentang risiko, jangan bicara soal perjuangan. Eh takkan bila jadi kerajaan tiba-tiba semua jadi penakut. Baik. Kemudian ada lagi yang serang saya. Terkini ini dia serang pasal Memang betul saya telah menulis kepada Datuk Seri Presiden bahawa saya tidak berhajat untuk memenuhi jemputan merasmikan kongres AMK dan wanita. Oh dia bising. Yang bocorkan ni pun sumbal parti juga. Aku tulis surat kepada 3 orang saja. Kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, salinan dia kepada Setiausaha Agung. Eh 2 orang je. Ni siapa yang bocorkan ni? Macam mana boleh bocor ni? Ha. Surat itu surat sulit. Bukan saja bocor mengenai berita, surat itu keluar terus. Ha. Sama dulu tahun 2019, saya menulis Februari 2019, saya menulis kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, berhati-hati dengan watak-watak yang ada di sekeliling kita. Ada yang katel, ada yang gelap, Ha. Paham paham. Berbahaya saya sebut kalau jadi apa-apa parti ini berbahaya. Surat itu sulit kepada Datuk Seri Anwar tapi akhirnya dia viralkan semua. Ya lah bagus lah orang tahu kan. Tapi surat yang kepada Kongres AMK ini saya hantar kepada dua, dua orang kepada Datuk Seri Anwar, presiden, salinan kepada Setiausaha Agung Bocor. Jadi digunakan itu dia kata, ini merajuklah, emosional lah, tak profesional lah. Ha, dia bukan soal bocor. Saya memang tunggu bola tanggung. Kita ada adab dan haraki dalam parti. Memang betul, adab dan haraki. Tradisi kita dalam parti ialah timbalan presiden merasmikan kongres AMK dan wanita memang betul tapi adab dalam parti hierarki dalam parti ialah melancarkan jentera pilihan raya sesuatu yang sepenting seperti pilihan raya negeri Sabah itu adalah adabnya dilakukan oleh timbalan presiden yang juga pengarah pilihan raya ada hadap je sedangkan kita dah umumkan bahawa kita akan ada jelajah Hero di Sabah pada hari Sabtu dah, aku dah lupa hari ini hari apa, hari Ahad semalam lah, hari Sabtu dah, hari Sabtu semalam lah. kita dah tetapkan dua setengah, semua orang dah tahu dah, masa itu tak ada cerita pun tentang nak lancar jentera pilihan raya ni Izzah pada ketika itu mengikut maklumat akan pergi berkempen di Sabah 19 hari bulan. 19 hari bulan lagi apa? Esok. Tak ada perbincangan dalam biro politik, tak ada perbincangan di MPP, tak ada apa-apa. Tiba-tiba keluar poster dan sebagainya menyatakan tiba-tiba Izzah dan Amir akan melancarkan. Pada hari yang sama, masa yang sama, setara-setara. Saya tak kisah lah. Engkau nak piko sangat silalah, saya tak ada masalah. Macam Wong Chan kata dulu saya daripada gemuk kurus, gemuk insya-Allah saya kurus baliklah lepas ni. Saya, saya tak ada masalah yang itu. Tetapi kenapa kita tidak berpandukan adab sehingga dia menyusahkan cabang-cabang dan pimpinan di bawah? Kenapa kita meletakkan mereka dalam serba salah? Bila benda ni berlaku, dia dah memang akan datang. Dia memang ingat bahawa okay, ini peluang untuk kita dengar semua. Ha, kali ini pilihan untuk kita dengar hirup daripada saudara Rafizi. Nanti hari 19 nanti, saudari Izzah. Tiba-tiba dalam satu dua hari terpaksa kerahkan semua, buat semua. Untuk konon lancar jentera pilihan raya. Tetapi langsung tidak mengikut adab dan haraki yang baik. Saya selalu sebut bahawa kita sebagai pemimpin dan parti politik ini mesti konsisten. Tak boleh orang lain buat salah kita buat betul. Tak boleh kalau pembangkang kata macam ini kita masa kita pembangkang boleh sekarang kita jadi kerajaan bertukar. Kita kena konsisten. Kalau semua kita nak ikut adab dan hierarki seperti sepatutnya ikut semua. Kalau kamu tak nak ikut dan jangan ikut. Tak payah ikut. Kalau dah langgar macam itu, kalau saya ni memang dah tak sabar-sabar sangat dah nak dapat timbalan presiden baru, tak apalah. Teruskanlah. Bagilah Amiruddin Syari ke nak lancarkan bagi izah ke. Lancarlah, tak ada masalah. Jadi sebab itu saya memilih bila saya dapat tahu itu saya tulis surat. Ini telah melanggar adab dan haraki. Dia bukan soal batang tubuh saya. Katakanlah satu hari nanti Nurul Izzah jadi timbalan presiden. Dan perkara yang sama dilakukan kepada Nurul Izzah pun tak kena setara sehari. Tak boleh. Sebab itu kita kena jaga adab dan juga haraki dalam disiplin parti. Dan kalau hanya kerana pemilihan kali ini, ini nak campak semua, nak buang semua amalan kita dan silakan lah. saya saya tak nak halang senang aman dan damai kita ha. dah nak damai sangat silalah pergilah bagilah pilihlah siapa-siapa saya memang dah buat keputusan saya tidak akan pergi kerana kita diajar dalam parti ini kalau ada benda yang tak betul kita rasa tak betul kita kena bersuara setara-setara jangan kita normalisasikan jangan kita biasakan melanggar tata cara ikut kehendak dan keperluan kita masa itu benda yang tak kena, tak kena sepanjang masa dan bila tak kena, kita kena bersuara lepas itu soal tindakan ke soal kesan dia itu pandai-pandai engkau lah kan itu kita terpaksa lah tanggung baik eh saya nak sentuh sikit tentang perak ni ha perak perak ni memainkan peranan yang penting mencatur dalam pemilihan kali ini ha ada tokoh-tokoh besar yang muda daripada perak yang sibuk mencatur ha kan Sedari -sedari tahu saya tak payah sebut nama ha kan ha, pada pandailah kau orang catur sana catur sini jadi saya ditanya berkali-kali ini ini kalau hebat sangat ini, kenapa tidak ada orang yang mencabar Kamil sebagai ketua YMK? Ha. Sebab kami beradab sekali-sekali. Ada sebab dia. Sebab daripada awal Dato Sri Anwar kata sebaiknya janganlah ada pertandingan di peringkat yang atas. Jadi saya ada budak-budak kita yang dalam AMK semua datang tanya nasihat saya. Kita orang nak lawan sebab kita gini-gini. Saya kata presiden dah nasihat. Kita hormatlah. Kamil pun setiausaha politik presiden. Jadi bagilah peluang dekat dia supaya boleh tumpu. Sebab itu kalau tengok Arshad hanya bertanding di timbalan ketua AMK. Bukan tak berani sori-sori. Ini kumpulan berani mati. Ini kami kazi ni. Dia bukan peduli menang kalah pun. Ini kumpulan berani mati. Jadi dia bukan soal menang kalah lawan kami. Tapi sebagai menghormati nasihat presiden. Nasihat presiden yang satu lagi apa dia? Timbalan presiden jangan bertanding. Jangan ada pertandingan. Sebab itu saudara-saudari tengok, saya tak bagi komen langsung tentang pemilihan pasal timbalan presiden. Pasal jawatan saya sendiri, selain bila wartawan tanya saya adakah saya akan bertanding, saya kata saya incumbent. Kenalah saya bertanding, kalau saya tak bertanding nanti akan bagi gambaran yang bukan-bukan, itu saja. Tapi saya tak turun ke bawah, saya tak kempen dan sebagainya kerana nasihat presiden ialah kurangkan pertandingan di peringkat atas supaya suhunya itu tidak panas sangat kita hormat yang satu lagi tak hormat sedarik, sedarik. Ya. tapi dalam parti ini kau hormat ikut adab macam mana kau kena lanyak kita juga yang kena lanyak dia orang tanya kata ini semua salah YB Roziah sebab YB Roziah juga yang nak bertanding ketua wanita saya ada perjumpaan yang panjang dengan YB Roziah Mula saya minta YB Roziah pergi jumpa Presiden. Nyatakan hasrat. Tak ada halangan. Kemudian YB Roziah datang balik jumpa saya. Saya nasihat benda yang sama. Fikir betul-betul. Niat itu nak bertanding mesti betul apa niatnya. Kak OG kata, kerana di bawah ini, pandangan daripada wanita-wanita, Memang ada suara yang besar ingin melihat perubahan kepimpinan wanita kita. Dan daripada pengalaman saya jumpa wanita ada yang yang saya dalam kerja saya 2 tahun lagi saya bukan sebab saya rapat dengan Wabi Roziah. Pengalaman saya sendiri tahu bahawa perkara itu betul. Ada perkara yang pimpinan wanita akar umbi kita yang bergelumang di bawah ini yang merasakan kita ni makin jauh daripada asal usul kita dalam wanita keadilan. Kita lebih berlega di kawasan yang mewah, yang senang orang itu kena cop label sana sini, dia tidak merangkum semua orang pimpinan dekat bawah ni takut kalau salah kena mak nanti kena kerat. Jadi saya faham perkara itu saya minta Wabi Roziah balik solat. Ada kucing kat sini. Bukan kucing saya eh dia tak ikut. Mana tahu kucing saya ada 19 ekor-ekor dia ikut saya ceramah hari ni. Dulu ah cerita pasal kucing dan ceramah eh. Saya kahwin tahun 2011. 2009-2010 tu saya duduk pergi ceramah saya pasangan hidup saya hanyalah seekor saya kucing ha, sebelum saya kahwin jadi ada masanya memang saya bawa kucing pergi ceramah ha, saya bawa kereta Zat ha, tu saya derebar pun tak ada bawa kereta, kucing saya duduk kat sebelah saya ceramah kat luar, dia duduk dalam kereta lama-lama saya kesian kat dia sebab kesian kat kucing ni makin banyak saya ceramah Makin banyak dia ikut saya, akhirnya saya bagi kucing tu suruh mak ayah saya jaga. Kucing itu mati tahun lepas. Ha, sebab dia matilah maka saya pun kata okeylah kita boleh ambil kucing yang baru. Ditakdirkan ada kucing jalanan pergi beranak kat depan rumah pula daripada 5 ekor dalam tempoh 6 bulan dia jadi 19 ekor. Ha. Baik eh. Balik kepada cerita Kak Oji. Jadi saya minta Kak Oji, ha, itu cerita selingan kucing. Ha. Balik kepada cerita Kak Oji. Saya minta Kak Oji untuk balik istiqarah, solat dan sebagainya. Akhirnya, Kak Oji kata ini bukan soal menang kalah. Ini mesti untuk membawa suara akar umbi wanita di bawah. Kalau menang, Alhamdulillah ada perubahan yang kita boleh buat dari kepimpinan di atas. Kalau tak menang paling kurang teguran dan cadangan kita dalam kempen kita pada kali ini harapan kita pimpinan baru wanita dengar dan ambil kira pandangan daripada bawah ini kerana niat kita hanyalah supaya bukan sahaja parti ini wanitanya kuat kerana hebat dengan jawatan tapi kuat dengan ukuah dan kuat dengan jiwa perjuangan. Seperti mana generasi pertama wanita yang ada. Yang sekarang ini saya ingat hanya Kak Oji saja. Masih lagi tinggal bersama-sama wanita. Daripada generasi pertama yang menubuhkan wanita keadilan. eh?